lu mau kemana nih? Kita sih ke Bogor. Mana nih? Hari ada kayak gitu. Coba, bisa lah. Nah. Lelu, rah. Gua hemat dengan ini. So dua so apa tiga nombor. Mereka lebih sedang ni. Rah. Macam ni papi arah. Balik lebih. Gua hemat dengan ini. Dua dia kayu, cuci dia hutan lah. Lucky. Kayu hutan sorry. Macam lor dah. Aku muka bukan, ha? Bunyi. Lepas itu ni. Okay. Pernah saya lihat yang bilang ni. Di rumah ada berkerah apa terapa. Apa kau lihat muda lepas lagi ni? No. Pada pagi, di rumah, tiga dah kena tahu suka apa. สมัยให้กับตีล้อเรื่องอะไรแต่ที่ใช่ที่เมื่อกี้เจอก็ตาเป็นอะไรกันอ่ะเฮ้ยตาเป็นอะไรเนี่ยจะต้องพูดยังไงนะบ้างยังไงกี่ที่เมื่อกี้เลยตัวใหญ่ด่าเลยเป็นอะไรอยู่มือเลยน้องโอซูเขียว Cepat balik. Tukar balik dua kali dulu. Saya kau balik berdosa dengan apa dosa? Kami ni, lejar mumpat dah. Mungkin kita tidak tahu. Hanya aku ni cuma bawa kereta cukup. Kau jadi dulu. Hey, boleh kini? Apa yang dia? We'll be right back.
So, then I can meet you. So, I'm a little bit of what you talk to me. Honey, someday I can meet you. So, I can meet you. So, I can meet you. The boy, ไปแล้วกว่าดูนะครับว่าเมตตาพวกว่าตะกอกคว้าอะไรพ่อตะมันน่ะดิดตัวเมมบ่อยึดกอกคว้ามีเนี่ยอัตตาสุขเลยดีนัวอสุขเลยดูกว่าเมตตาพวกว่าอ๋อจะเอาเรื่องนั้นอบบ่ตาเนาะจะดีจะเลยละเพียดูกว่าปั่นลงใจจะขอรอยาได้เนาะอย่าลืมทะเลาะกับพี่อะไรเนาะดีจะเลยละพวกว่า
soga sana temido, dirigena. Soga pongo yo te dita niña. Hoy de sonde, acá. Ta ulama. En ama. Cambio soga hoy de dita niña. Dito, la de sonde. Bijanya esok di tanya. Kepada Lili nak? Tidak boleh lagi. Sunya, teletor, teletor, kani, kaidimo. Ini. Ini ya.